Tuan-tuan, orang yang akan diazab oleh Allah, satu adalah orang yang penuh dengan dirinya dosa dan maksiat. Tuan-tuan, berapa banyak dosa yang kita boleh hitung dalam diri kita? Dalam kitab Sirajul Talibin disebut, tanda dosa itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu satu, hatinya sentiasa suka dan terpaut dengan kebaikan. Tuan-tuan, dalam hati kita seronok tak buat baik? Kita pun kata, "Ustaz, alhamdulillah saya seronok buat baik." Tuan-tuan, tuan-tuan balik, tuan-tuan fikir apa kebaikan yang tuan-tuan seronok buat. Tuan-tuan kena fikir apa kebaikan yang tuan-tuan seronok buat. Besoklah kalau Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada kita, apa kebaikan yang kita buat dalam muka bumi Allah semasa hayat kita? Apa kita boleh cakap dengan Allah, tuan-tuan? Apa kita boleh banggakan? Dosa kita terlalu banyak. Tuan-tuan, orang perempuan, kita baru ya pakai tudung. Tu pun kadang-kadang pakai tudung tak melepasi kehendak syarak. Duk pakai tudung nampak lagi, nampak lagi bukit Uhud, bukit Uhud. Tahu bukit Uhud? Orang nak sorok menatang tu. Ha, tu bumper dua depan tu nak sorok. Pakai tudung nampak lagi. Pakai tudung nampak punggung. Cakap bagi faham senang. Tutup benda tu. Benda ni orang lelaki duk tengok. Orang pun kata, "Ustaz, pasal apa orang jantan duk gatal sangat duk tengok?" Kita jawab balik, "Sebab hampa duk tunjuk. Kalau hampa tak tunjuk, kami tak tengok." Faham? Faham, jangan tunjuk. Nak marah lagi. Itu tanda dosa tak kena ampun lagi. Dan payah sangat. Saya cerita ni cerita buat agama, bukan saya cerita buat direct selling. Kalau kita yang orang yang beragama Islam tidak suka dengan agama, tuan-tuan, dalam Al-Quran, innamal mu'minuna alladhi, ayat tu sambung lah. Bahawasanya orang mukmin ni apabila disebut nama Allah, hati dia goncang, tuan-tuan. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat tuan-tuan, masya-Allah, tuan-tuan tengok dalam asar, masya-Allah, ada riwayat mengatakan ada sahabat dengar ketakutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatinya itu seumpama air yang mendidih di dalam cerik. Bunyi tangisan Rasulullah, bunyi ketakutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, tengok ayat seterusnya, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadadhum imana. Dibacakan ayat Allah ke atas mereka, iman dia bertambah. Tuan-tuan, kalaulah malam ini kita dengar pasal alam barzah, selepas daripada ini ibadat kita tak bertambah, ibadat saya tidak bertambah, ibadat tuan-tuan tidak bertambah, bermakna ditakuti bahawa kita terkeluar daripada saf al-mu'minun. "Saya semayang, Ustaz." Tuan-tuan, tuan-tuan kenal Abdullah bin Ubay? Tuan-tuan kenal Abdullah bin Ubay? Tuan-tuan kenal? Kenal? Kenal ke tuan-tuan Abdullah bin Ubay? Ahmad Maslan kenal? Yang tu kenal. Abdullah bin Ubay ni tuan-tuan, bapa munafik, lebih Islam daripada kita.
Semayang lima waktu di masjid. Macam boleh lawan Abdullah bin Ubay? Boleh lawan Islam Abdullah bin Ubay? Nak lawan Islam Abdullah bin Ubay tak boleh lawan. Tapi Abdullah bin Ubay bapa munafik. Pada sisi Allah, Allah tak terima imannya Abdullah bin Ubay. Sebab Abdullah bin Ubay ni tak beriman dengan Allah, dia benci sangat dengan agama Islam. Kalau ada sifat itu dalam hati kita, benci dengan agama Allah, benci dengan hukum Allah, kita takut kita duduk dalam kumpulan Abdullah bin Ubay. Iman ni tuan-tuan hak boleh tahu Allah. Islam kita boleh tahu. Dia tak semayang, dia tak puasa, dia tak keluar zakat. Sebab syariat ini fi zahir, zahir badan ini melakukan akan hukum hakam syariat, tak pakai tudung nampak. Tapi iman tak iman ni kita tak nampak. Yang mengetahui akan iman atau tidak iman adalah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sebab itu kita dengar cerita. Besok apabila dibangun daripada kubur, masya-Allah, di yaumul mahsyar, ada golongan yang ditelanjangkan oleh Allah. Masyhur tuan-tuan, tuan-tuan dengar. Tapi bukan semua orang telanjang, tuan-tuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan pakaian. Sahabat Rasulullah diberikan pakaian. Anbiya diberikan pakaian. Orang saleh diberikan pakaian. Hak telanjang ini adalah orang yang berdosa pada Allah. Tuan-tuan, orang perempuan, berapa lama dulu kita buka aurat? Tuan-tuan, perempuan ni buka aurat, dosa tu kira. Kalau 10 tahun kira. Orang laki-laki, berapa lama dulu pernah meninggalkan salat? Nisbah satu hari di akhirat 50,000 tahun. Satu hari nisbah akhirat 50,000 tahun. Kalau kita buka aurat dulu 10 tahun kali dengan 50,000 tahun, larat tak kita duduk di akhirat selama tu? Saya dah taubat ustaz, saya dah qada ustaz. Taubat ini hak kita. Hak menerima taubat adalah Allah Subhanahu wa taala.